negeri, pelabuhan lama, tempat pedagang datang berniaga. Umas dan sutera, tempah utama, masyhur namanya di serata negara. Perahu dagang dari seberang hingga sebentar di kota Melaka. Pusat niaga makmur gemilang menjadi rebutan kuasa dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Nur Adam, Jimah Hafiz, dari sekolah menengah agama Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan memilih mata pelajaran sejarah Ikatan 2 Bab 5 Kesultanan Melayu Melaka. Tahukah anda pada suatu zaman dahulu ada empayar alam Melayu yang sungguh hebat dan gemilap sehingga dikenali seluruh global. Itulah dia Kesultanan Melayu Melaka. Pada hari ini, saya ingin membentangkan infografik bertajuk Kegemilangan Sultanan Melayu Melaka sebagai pusat perdagangan. Yang pertama, kedudukan strategik. Selat Melaka merupakan laluan penting yang menghubungkan timur dan barat. Lokasi ini menjadikan Melaka sebagai pusat pengumpulan dan persinggahan kapal dagang dari seluruh dunia. Kedudukan strategi ini merupakan faktor geografi semula jadi dan bukan sesuatu yang boleh dinekal cipta. Hari ini, Malaysia mewarisi kelebihan ini Contohnya, pelabuhan Selang Antara pelabuhan yang paling sibuk di Asia Tenggara. Kedua, pedagang antarabangsa. Selam Melaka telah dikunjungi oleh pedagang dari dalam dan luar alam Melayu. Malah, menurut catatan sejarah, terdapat sebanyak 83 bangsa yang pernah berdagang di Melaka. Antaranya, pedagang dari Arab, Cina, Jawa, Parsi dan Turki. Keadaan ini menjadikan Melaka sebuah pusat interaksi budaya dan bahasa yang sungguh dinamik. Perbezaan latar belakang tidak menjadi halangan. Sebaliknya, memperkayakan kehidupan masyarakat di Melaka ketika itu. Bahkan berlaku perkahwinan campur antara orang luar dengan penduduk tempatan. Tidak percaya, lihat sahaja komuniti Baba dan Nyonya yang masih wujud di Melaka hari ini. Mereka merupakan keturunan hasil gabungan budaya Melayu dan Cina yang menjadi keunikan warisan negara kita. Seterusnya, pusat pengumpulan dan pengedaran barang. Sudah namanya berdagang. Pastilah para pendagang dari seluruh dunia membawa barangan dari tanah asal masing-masing untuk diniagakan. Di Pelabuhan Melaka, Sebagai barangan dari serata dunia dikumpulkan untuk diedarkan. Antara barangan utama termasuklah timah dari tanah Melayu, emas dari Sumatera dan rempah ratus dari Kepulauan Maluku. Pertukaran ini bukan saja melibatkan barangan fizikal tetapi juga pertukaran budaya yang memberi kesan kepada cara hidup kita hingga ke hari ini. Contohnya, pakaian sutera dari China yang didagangkan pada waktu itu telah mempengaruhi perkembangan tekstil dan pemakaian golongan bangsawan di alam Melayu. Natijahnya, bahasa Melayu telah menjadi lingua franca iaitu bahasa perantaraan utama bagi semua pedagang di rantau ini. Hebat bukan? Kegemilangan kesultanan Melayu Melaka benar-benar luar biasa. ...diikuti dengan cukai dan mata wang. Cukai merupakan salah satu sumber pendapatan utama bagi kerajaan termasuklah Kesultanan Melayu Melaka. Cukai perdagangan yang lebih rendah berbanding pelabuhan lain di rantau ini merupakan faktor utama yang menarik ramai pedagang asing untuk berdagang di Melaka. Kesultanan Melayu Melaka mengenakan dua jenis cukai utama iaitu cukai rasmi yang dibayar dalam bentuk wang dan cukai tidak rasmi iaitu pemberian hadiah bernilai kira-kira 5% daripada nilai dagangan mereka. Sekejap, wang zaman dahulu menggunakan mata wang apa? Jawapannya, mata wang Sultanan Melayu Melaka. Mata wang tempatan bukan sahaja memudahkan perdagangan Walah, membuktikan kedudukan Melaka sebagai kuasa ekonomi terbesar di rantau Nusantara. Jika kita lihat, pada hari ini pula, dalam perdagangan antara bangsa moden, kebanyakan urusan dijalankan menggunakan mata wang Amerika Syarikat USD. Semakin kukuh ekonomi sesebuah negara, semakin tinggi nilai mata wang ini. Begitulah juga Melaka yang memiliki ekonomi yang kuat, perdagangan yang rancak dan mata wang sendiri. Hebat kan? Akhir hey sekali, Shah Bandar dan pengurusan perdagangan. Shah Bandar memainkan peranan penting dalam mengurus perdagangan di Melaka. Hukum kanan Melaka memperincikan sistem pentadbiran empat orang Shah Bandar yang cekap dan teratur lahir daripada kepimpinan yang bijak dalam memanfaatkan kekuatan ekonomi dan lokasi strategik negara. Kini, Malaysia menghadapi cabaran perdagangan apabila Amerika Syarikat mengenakan takrif sehingga 24% ke atas ekspor negara. Sebagai tindak balas, Malaysia menjalani 31 perjanjian strategi dengan China meliputi pelaburan, teknologi dan perdagangan. Langkah ini menunjukkan kebijaksanaan dalam mengurangkan risiko dan memperkukuh kedudukan negara dalam perdagangan global seperti Melaka suatu ketika dahulu. Sebagai kesimpulan, kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka sebagai pusat perdagangan adalah hasil kepimpinan bijak lokasi strategik dan pentadbiran yang teratur. Telah membuktikan bahawa kekuatan ekonomi boleh dicapai melalui keterbukaan dan kerjasama antara bangsa. Sejarah ini mengajar kita bahawa kejayaan bergantung pada bagaimana kita memanfaatkan kelebihan yang ada. Semoga semangat Melaka terus menginspirasi generasi akan datang.